Baik, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat tengah hari buat anak-anak uh, tiga Amin. Jadi hari ini kita akan habiskan, kita insya-Allah kita cuba habiskan uh, the last chapter, <coughs> tajuk terakhir yang berada dalam sains KSSM tingkatan 3 which is chapter 10 space exploration. Before this kita belajar sebelum ni kita tengok tentang Uh, structure of the sun struktur cahaya matahari dan kemudian kita study tentang apa yang ada pada pembukaan matahari itu sendiri dan uh, fenomena yang berlaku di di matahari itu sendiri. Okey. Jadi untuk bab yang terakhir ni kita akan pergi juga kepada angkasa lepas. Kita akan uh, lihat kepada aerospace uh, terutamanya uh, ruang sistem solar kita. Yang mana pada minggu lepas saya ada minta kamu untuk menyenaraikan uh, tiga tiga apa tu kita kata Allah s.w.t tiga uh, cerita tentang saintis ataupun astronomer yang saya bagi nama yang pertama Ptolemy yang kedua Allah SWT lupa pula saya uh, Copernicus dan yang ketiga Kepler uh, tapi sayangnya tak ada siapa lagi dapat info tentang ketiga-tiga saintis tersebut tapi tak apa kita akan tengok pada hari ini tentang historical ataupun historical development of space exploration macam mana proses uh, manusia mengkaji angkasa lepas tu sendiri Okey, So, kita akan pergi kepada slide yang seterusnya. Okay, developments in astronomy. So, perkembangan dalam bidang-bidang astronomi. So, siapa-siapa yang berminat tentang uh, angkasa lepas, uh, bidang angkasa lepas, uh, bolehlah pergi pada uh, belajar bidang ni, bidang astronomi. They study tentang angkasa lepas. So, kita akan tengok pada 10.1 ni adalah Sejarah Macam mana berlakunya model sistem suria kita Ataupun kita panggil dia Solar system Sistem suria Sistem suria kita terdiri daripada Satu bintang sahaja Which is our sun ha, Dan kita ingat balik Tajuk lepas Eh kau mendengar kan suara saya kan Saya silap setting ke Okay dengar kan Sekejap saya tutup Dengar Okay thank you Okay Saya sambung balik tadi Apa saya cakap tadi saya dah lupa dah Okay. Sun is the our only star yang kita panggil dia sebagai dwarf star. Dwarf star. Ataupun kita panggil dia bintang kerdil yang terdapat dalam sistem suria kita. Satu-satunya adalah cahaya matahari dan dikelilingi oleh beberapa planet dan living things ataupun living humans ataupun living organism yang ada di antara kalangan planet itu adalah for sure our Earth. Belum lagi dibuktikan kehidupan ataupun objek hidup yang berada di di planet-planet yang lain. Contohnya macam planet Mars ataupun planet Jupiter. Belum lagi terbukti sebab kita tak pernah lagi sampai ke sana. Ha, jadi selamat datang kepada Sarih. Wah, Sarih first time in history. Sarih masuk kelas kita. First time lah. Saya nak bagi clapping kejap. Oh. Uh, uh. Welcome to the class Sarih. First time saya first time Sarih masuk kelas saya. Sari dah pakai internet ke? Uh, hari tu lost contact. Oh, hari tu lost contact. Okay, terima kasih Sari sebab join kelas. Okay. Ini tajuk last ni. Tajuk last. Tajuk last kita. Sebelum kita akan buat uh, beberapa revision dan saya akan bagi kamu drilling question. Soalan ulang-ulang-ulang sampai lah kamu muntah nak jawab. Okay. Sebab apa? Sebab kita insyaAllah mungkin tak akan bersemuka Yang akan bersemuka nanti abang-abang kamu Itu pun mungkin tingkatan enam saja. Ha, saya risau juga sebab tingkatan lima dah lama tak jumpa ni Okey, kita sambung balik Sun, matahari adalah our only star Ataupun kita gelar dia sebagai dwarf star Bintang kerdil yang terdapat dalam sistem solar Okey, pada minggu lepas Saya minta kamu cari maklumat tentang tiga orang astronomer ni yang pertama, Uh, tentang seseorang yang bernama Ptolemy. Ptolemy ahli astronomal daripada Yunani ataupun Greek. Seterusnya saya minta kamu cari maklumat tentang Copernicus. Dan yang ketiga uh, Kepler. Uh, so tiga-tiga saintis ni saintis ataupun kita panggil dia astronomal ni merupakan orang penting yang mewujudkan ataupun menghasilkan model sistem suria kita yang terdiri daripada beberapa planet. Tapi sebenarnya sayang sebab silibus kita tak menceritakan tentang saintis Islam. Sebenarnya sangat banyak saintis Islam antaranya saya boleh ceritakan dekat sini adalah Al-Biruni. Ha. Al-Biruni. Saintis Islam yang mencipta apa tu Allahumma sallallahu alaihi Yang kau mau belajar dalam matematik tu. Apa ni Ya? yang segitiga tu lepas tu ada sudut tegak apa benda ni eh ya? alamat lupa pula saya uh, apa tu teorem Pythagoras Theorem Pythagoras ha, dia lah ahli matematik dan juga ahli astronomi Islam yang yang sangat hebat ha, lagi hebat sebenarnya daripada tiga tiga astronomi yang saya suruh kamu cari ni Ptolemy Copernicus dan juga Kepler kamu kena tahu history yang dihasilkan ataupun sejarah ataupun uh, penemuan yang ditemukan oleh tiga-tiga saintis ni. Al-Biruni tak termasuk lah sebab tak ada dalam syllabus Tapi sebenarnya ini untuk makluman tambahan kamu. Sebab kita rata-ratanya semuanya orang Islam kan. So Al-Biruni antara salah satu, salah seorang daripada beribu-ribu uh, saintis Islam yang sangat hebat pada ketika ketika dulu. Okey, tapi tak apa kita tengok tiga di dulu. Alright, yang pertama kita ada Ptolemy ataupun nama penuh dia Claudius Ptolemy, seorang so ahli Greek. Ahli astronomer Greek yang berasal daripada Yunani, astronomer, astrologer dan juga geografer yang mengat, yang hidup pada tahun 90 hingga 180 after after DC. Sebelum eh after DC lah, after DC selepas selepas Masihi. Okey, ini, saintis ni, dia mengatakan Bumi terletak di tengah-tengah Bumi merupakan pusat sistem solar Sistem suria Our earth is uh, central solar system Yang berada di tengah-tengah Kalau kita tengok lukisan Ptolemy ni uh, Dia mengatakan bumi terletak di tengah-tengah Dan matahari uh, Ni matahari kita Yang bergerak mengelilingi secara bulatan Begitu juga dengan planet-planet yang -planet lain dia kata bumi terletak dekat tengah Dan uh, bila dia kata bumi terletak dekat tengah-tengah Dia bagi satu istilah yang kamu kena ingat Dia mereka cipta istilah ataupun model solar ni Dan dia mengatakan ini kita panggil dia sebagai geocentric Geocentric Which mean geo memberi maksud kepada bentuk muka bumi itu sendiri Dan centric merupakan central So maksudnya dia kata bumi tu pusat Pusat kepada sistem solar So kalau kamu tengok dekat sini ha, Dia cakap okay, saya tutup sekejap. Dia cakap Eh sorry Dia cakap dekat sini Geo mean earth Centric mean center Maksudnya bumi terletak di pusat sistem solar kita Earth is at center of the solar system Earth is stationary Bumi tak bergerak. Yang bergerak hanyalah sebenarnya matahari yang bergerak. Kita tengok matahari terbit dan tenggelam. Ha, dia kata sebenarnya matahari yang bergerak. Ha, itu Ptolemy yang cakap. So, semua planet lain beserta matahari berada pada orbit bulatan dan dia mengelilingi bumi. Bumi tak bergerak. Bumi bersifat stationary. Ha, itu Ptolemy cakap. Dan istilah yang digunakan adalah geocentric. So, kamu kena ingat perkataan ni lah. Geocentric. Ha, ni, geocentric. Okey, next scientist kita ada Copernicus ataupun nama penuhnya Nicholas, Nicholas Copernicus. Nicholas Copernicus hidup pada tahun 1473 hingga 1543. Oh, dah lama dah, sangat lama. Merupakan seorang astronomer, ahli matematik dan juga ekonomis dan juga seorang doktor. Dia membina satu model yang kita panggil dia sebagai heliocentric. Ah, tadi kita sebut Ptolemy Ptolemy cakap tentang geocentric. Geocentric. Kalau Copernicus dia membina satu model sistem suria yang dinamakan sebagai heliocentric. Which by mean helio bermaksud matahari ataupun dalam bahasa uh, Greek kita panggil dia <coughs> sun, the sun. Helio kalau kamu tengok cerita Thor kalau kamu tengok cerita Thor lah Bukan Thor yang dalam Marvel tau Zaman-zaman dulu punya Thor Ada kan Thor ni kan uh, Ononya dikatakan apa Tuhan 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 kilat eh ha. Kalau Helio ni pula Tuhan matahari ha. Cara Katanya macam itulah Jangan percaya pula ha. Dia berkata Helio ni merujuk kepada Tuhan Tuhan matahari Tuhan suria Tuhan lighting Cahaya Okey Jadi Copernicus mengatakan yang mana Matahari sebenarnya yang terletak di di tengah-tengah sistem suria kita. Okey, matahari sebenarnya yang terletak dekat sini. Bukannya bukannya bumi. Matahari di tengah-tengah, manakala bumi sebenarnya yang bergerak mengelilingi matahari. So dia kata kat sini, helio means the sun, centric means the center and the sun at the center of the solar system while mean the earth rotates on it axis berputar pada paksinya dan bergerak secara membulat circular orbit uh, orbit yang, dihas, yang dicipta ataupun orbit yang direka ataupun orbit yang dicadangkan oleh Copernicus dan juga Ptolemy adalah orbit yang membulat circling circular orbit orbit yang membulat Okey, manakala Copernicus kata heliocentric matahari di tengah Ptolemy tadi cakap geosentrik bumi yang dekat tengah sekarang ni yang kamu belajar sejak dari darjah satu sampai sekarang kamu belajar bumi dekat tengah ke matahari dekat tengah matahari dekat tengah good Adenish. matahari di tengah bukannya bumi di tengah matahari di tengah persoalannya adakah matahari itu bergerak juga Ha kita tak tahu kan matahari sebenarnya bergerak ke tak bergerak? Adakah dia stationary tak bergerak ataupun dia sebenarnya dia bergerak? Tapi kalau dikatakan dia bergerak mengikut orbit, dia bergerak mengelilingi apa sebenarnya? Ha nanti kita tengok. Itu satu persoalan yang saya timbulkan dekat sini. Okay, next slide kita ada saintis yang menghasilkan beberapa hukum. Kalau kamu ambil fizik, kamu akan belajar tentang Kepler Law, hukum Kepler. Dan ini adalah saintis yang mengatakan dia mengubah suai model yang direka oleh Copernicus tadi. Dia mengatakan orbit bukan sahaja dalam bentuk bulat, orbit boleh ada ataupun boleh wujud dalam bentuk ah uh, elliptical ataupun kita panggil dia ellipse uh, orbit orbit ada dua bentuk tau kena ingat sini eh ya. saya cerita terus orbit ada dua bentuk satu orbit yang secara membulat ataupun circle dan yang kedua orbit dalam bentuk ellipse ataupun dalam bahasa Inggeris we call it as elliptical elliptical orbit orbit secara ellipse ataupun elliptical dan juga orbit membulat. Okey, Kepler ni dia ubah suai model yang direka oleh Copernicus tadi dengan meng, masih lagi mengatakan matahari berada di tengah tetapi okey tengok sini dia cakap modified the heliocentric model with the sun at one common focal point on elliptical orbit of the planet according to the Kepler's law. Okey. Tak faham ke? Okey. Tak faham kan? Nanti saya terangkan. Okey. Cerita dia mudah macam ni je. Saya tak nak cerita lebih pada pasal Kepler's Law sebab belum masuk lagi selibus kamu. Saya nak cerita tentang kedudukan bumi yang mengelilingi matahari. Baik. Saya lukis sekejap. Sekejap. Eh. Yeah. Uh, saya tunjuk dekat kau. Okey. Sekarang ni katakanlah. Ini kita punya matahari. This is our sun. And then this is our earth. Ini bumi. Okay. Bumi mengelilingi matahari Tadi Kepler cakap Secara elliptical orbit Orbit elliptical So that's mean dia ada bentuk macam ni oh, Yang saya lukis ni Ini kita panggil dia orbit Orbit maksudnya laluan Laluan bumi tu bergerak So kalau kamu perasan dia are certain distance Ada perbezaan jarak yang nyata di antara orbit ni oh, jap saya padam sikit saya bawa ke matahari ni saya colorkan matahari ni warna merah ha bagi kamu nampak beza dia dekat situ okey so this is our sun ini matahari contoh okey dan ini adalah laluan orbit orbit bergerak mengelilingi matahari okey kalau kamu perasan di sini ada certain distance satu jarak di antara bumi dengan matahari yang paling jauh satu lagi jarak di antara Katakanlah bumi bumi kan beredar bergerak dalam orbit. So let's say ada kedudukannya terkini dekat sini. Ah ha, katakan ni bumi. Okey ni kedudukan B. So kedudukan B dengan kedudukan A, dua kedudukan yang berbeza. Kepler cakap, Kepler mengatakan apabila bumi berada dekat kedudukannya dengan matahari, pergerakan bumi tu adalah laju berbanding pergerakan bumi ataupun putaran bumi pada kedudukan A bukan putaran eh sorry bukan putaran pergerakan pergerakan dalam orbit. So pergerakan dalam orbit dekat A ni bila jauh pergerakan bumi mengelilingi matahari ni perlahan. Tapi bila sampai kedudukan yang mana lagi dekat kat sini contohnya ataupun di sekitar sini kedudukan jarak ataupun jarak dia lebih dekat dengan matahari dia moving faster. Dia bergerak lebih lebih laju compare kedudukan dia pada pada A ni tadi. So ini antara hukum yang dikatakan oleh Kepler Kepler's Law saintis yang ketiga yang found out ataupun yang modified struktur model yang direka oleh Copernicus tadi alright saya patah balik so tiga saintis utama yang menceritakan tentang model sistem suria ataupun our solar solar system yang pertama tadi saya patah balik Ptolemy Ptolemy mengatakan bumi berada di tengah ataupun dia istilah dia dia bagi geocentric Second, Copernicus. Copernicus mengatakan, eh tadi kamu nampak ke apa yang saya lukis ni? Alamak, saya lupa nak share. Minta maaf. <tid> tak apa, saya teruskan je lah. Okay, Copernicus mengatakan matahari berada di tengah. Copernicus mengatakan matahari berada di tengah ataupun istilahnya dipanggil sebagai heliocentric. Dan yang ketiga, Kepler. Kepler dia modified model yang dibangunkan oleh Copernicus yang mengatakan Bumi bukan saja bergerak secara elip uh, secara circular orbit tetapi bumi sebenarnya bergerak secara bukan bumi saja semua planet di di sistem suria bergerak secara elliptical orbit secara elips uh, dia bergerak secara elips ada satu kedudukan yang mana planet ataupun mat, uh, ataupun bumi berada dekat dengan matahari ada satu lagi kedudukan yang berada jauh daripada matahari okey so kita tengok lagi detail ha, sebelum lebih terlanjut pergi lebih lanjut kita tengok ha, ini adalah salah seorang saintis Islam yang saya ceritakan tadi iaitu nama beliau adalah Al-Biruni ha, saintis Al-Biruni dia adalah saintis yang sangat hebat saintis Islam yang sangat hebat yang yang Allahumma SWT ma salah satunya dia buat teori Pythagoras tu yang segitiga kau belajar dalam matematik ha, dengan cikgu Rumi kan cikgu Rumi ke Eh, ah, sorry dengan cikgu Syikin kau belajar pasal teori Pythagoras ha, saintis ni lah yang found out yang jumpa teori ni selain daripada tu uh, Al-Biruni juga berperanan penting dalam pembinaan ataupun penjadualan air pasang surut laut uh, banyak lagi yang di, yang ditemui oleh saintis Al-Biruni ni ok nanti kamu boleh cari dekat internet Ini okay, ni salah seorang dia ada banyak lagi saintis baik So ini adalah model yang dimodified, model yang diubah suai oleh Kepler dan Kepler meng, menghasilkan satu law ataupun hukum hukum Kepler kita panggil dia ataupun dalam bahasa Inggeris kita sebut dia sebagai Kepler's law kalau kamu ambil fizik nanti next year kalau kamu ambil um, kalau kamu masuk kelas empat sina kamu akan belajar tentang Kepler's law hukum Kepler yang mengatakan uh, planet bumi ataupun planet-planet lain mengelilingi secara elliptical orbital terhadap matahari dan dia mempunyai beberapa kedudukan. Kalau kamu pernah tengok kat sini, semua orbit bentuknya eliptikal. Semua orbit berbentuk eliptikal. Yang mana matahari berada di center. Masih lagi uh, mengikut uh, model yang dihasilkan oleh Copernicus iaitu secara heliocentric. Yang mana helio merujuk kepada cahaya matahari itu sendiri. Dan ke lapan-lapan planet Mercury, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune mengelilingi secara elliptical. Secara ellipse orbit dia ataupun kita panggil dia laluan, laluan mengelilingi matahari itu secara secara ellipse. Okay, so ini adalah model yang dihasilkan oleh Kepler. Yang mengatakan Kepler's law. Kalau kedudukan planet tu lebih dekat dengan matahari, which mean kedudukan dekat sini, pergerakan planet tersebut adalah pantas berbanding kedudukan planet yang berada di bahagian sebelah sini. Ah. Apogee and perigee. Kamu akan belajar benda ni nanti istilah dia. Tapi untuk silibus kita tak perlu lagi. Yang kita perlu tahu adalah tiga saintis ataupun tiga astronomer yang menghasilkan model sistem suria. Ptolemy, Copernicus dan juga Kepler. Baik. Next. Development of technology and its application in space exploration. Penemuan teknologi dalam proses uh, penjelajahan aero angkasa. Astronomy is the scientific study of the stars and planet and their movement. So, astronomi merupakan satu perkataan scientific term ataupun bidang. Ha, kita panggil dia bidang lah. bidang astronomi. Ha bidang astronomi, bidang geografi, bidang geologi. Ha kita kata macam itu. Jadi bila study tentang planet dan juga angkasa lepas, itu kita panggil dia bidang bidang astronomi. So the table below shows the name of astronomers and their contribution. So yang ini uh, yang bukan sorry. Table tadi tu merujuk kepada astronomer 3 tadi itulah. Ha sepatutnya slide ni slide first. Okay, tak apa. Kita tengok found out ataupun penemuan-penemuan yang telah dicatatkan dalam sejarah uh, tentang aerospace penjelajahan angka, antarabangsa eh penjelajahan antarabangsa sorry, sorry penjelajahan angkasa lepas okey so yang pertama yang ini kamu boleh rujuk dalam buku teks actually kamu boleh rujuk dalam buku teks kita ada satu timeline kita ada satu garis masa daripada abad ke-11 sehinggalah pada tahun yang sekarang yang kita ada iaitu pada tahun kita 2021 lah dah 10 tahun lepas iaitu 2011 uh, pembinaan stesen angkasa lepas ISS tempat di mana Dr Sheikh Muzaffar berjaya selamat sampai di bahagian ISS stesen angkasa lepas antarabangsa okay? yang dibina oleh uh, 5 negara kuasa besar iaitu US, Kanada, uh, Rusia, China dan juga Jepun tak silap saya 5 negara kuasa besar okay. baik kita pergi pada abad ke-11 dulu Abad ke-11, saintis tak pasti kamu nampak ke tak. Kalau tak nampak nanti boleh rujuk dalam buku teks eh. Pada abad ke-11, Chinese invented gunpowder. Apa pula fungsi gunpowder ni? Tidak. Fungsi dia lebih kepada primitive rocket. Kamu masa raya kan, kamu pernah main roket, macam roket kan? Tanda clap. Ah, uh, itu adalah macam mana model Uh, roket yang dibangunkan oleh orang Cina pada zaman-zaman dulu Iaitu terutamanya pada abad ke-11 Sewaktu so, perang Demo akan menggunakan meja roket ni uh, Untuk menakutkan musuh uh, Untuk menakutkan musuh okay, Saya akan share dekat kamu Contoh gamb Bukanlah gambar real Tapi gambar sewaktu kejadian Macam mana proses perang tu berlaku eh. Uh, Sekejap eh Saya sharekan dengan kamu Okay uh, This one Primitive Rocket China. Okay. So this one. Saya besarkan sikit. Eh. Sorry, sorry. Ha, nampak tak lah ni? Ha, okay. Ni ada beberapa contoh gambar. Ha, merchant Rocket. Yang digunakan oleh um, tentera China untuk menakutkan musuh. Meow, meow. Kan Cina juga digunakan benda ni untuk menakutkan hantu Dikatakan ada hantu so digunakan roket Macam roket Ataupun, Macam kalau kamu tengok tanda klep tu Uh, so, daripada sinilah uh, bidang astronomi itu berkembang uh, Tapi kat sini belumlah sampai dekat angkasa lepas So, macam mana kita nak bergerak ke angkasa lepas Salah satunya adalah pembinaan roket Roket Pembinaan roket So, saya stop sharing Saya share balik saya punya powerpoint Baik So, kita sambung Next Selepas peristiwa ataupun selepas abad ke-11 tersebut, pada tahun 1609 Teleskop pertama yang direka oleh saintis ataupun astronom terulung iaitu Galileo Galilei Teleskop Galileo Galilei yang dibangunkan oleh uh, saintis yang bernama Galileo Galilei lah Nama teleskop dia, Teleskop Galilei ha. So, saintis ni ataupun astronom ni menghasilkan satu teleskop Teleskop yang pertama yang dibangunkan yang, dan masih lagi diguna pakai oleh astronomer-astronomer sekarang untuk melihat objek yang berada di angkasa lepas iaitu pada tahun 1609 so kamu kena tahulah timeline dia ada poin-poin yang penting contohnya poin yang pertama ni pada abad ke-11 China menghasilkan primitif roket dalam waktu perang untuk menakutkan musuh kemudian pada tahun 1609 Galileo Galilei menghasilkan ataupun menginvent cih menginvent eh invented The first telescope in history Teleskop pertama di Di bumi Seterusnya kita ada Satelit yang pertama Our first Satelit Pada tahun 1997 Pada uh, Pada tahun Malaysia Merdeka Iaitu Satelit yang bernama USSR Sputnik One Okay USSR So refer kepada Russia lah Okay Kemudian pada tahun 1961 The first human The first human Going to the Orbit Of earth bukan pada moon ni eh, bukan pergi pada bulan yang pergi sampai ke angkasa lepas bergerak dalam orbit bumi iaitu Yuri Gagarin daripada USSR juga yang uh, naik ke dalam uh, roket ataupun space shuttle USSR Vostok 1 uh, nama roket tu ataupun nama space shuttle dan saintis eh, sorry saintis pula dan orang dia bernama Yuri Gagarin Okey, seterusnya pada tahun 1969, ha, ni kita biasa dengar Neil Armstrong menjejakkan kaki ke bulan. Betul ke tidak? Wallahu alam. Tapi sains mengatakan bahawa Neil Armstrong merupakan insan yang pertama menjejakkan kakinya di di permukaan bulan pada tahun 1969 menggunakan aa, shuttle space shuttle US Apollo 11. Seterusnya pada tahun 1973 penemuan planet Jupiter ataupun Uh, space drone ataupun space space prop space prop ni merujuk kepada uh, kapal angkasa yang tak ada orang uh, non-human kapal angkasa yang tak ada orang yang pertama ber sampai dekat planet Jupiter ataupun planet musytari pada tahun 1973 dan seterusnya pada tahun kalau, kalau kita tengok dekat sini kamu boleh rujuk pada buku teks 1981 our first flight of US space shuttle Columbia Ha, uh, yang ini, bila dia kata space shuttle, bila dia kata space shuttle, dia merujuk kepada kapal angkasa yang boleh ulang alik. Yang boleh memuatkan manusia lah juga. Uh, tapi dia boleh ulang alik. So, nama space shuttle tersebut adalah Columbia pada tahun 19, 1981. Kamu boleh google, tengok macam mana proses pelepasan roket ataupun pelepasan space shuttle Columbia ni tadi. And next, kita ada first neptune okey baru sampai dekat neptune pada tahun 1989 oleh US Voyager 2 pada tahun 1990 US launched Hubble Space Telescope ah ha, teleskop yang pertama berada di satelit satelit Tele teleskop satelit untuk study ataupun untuk discover lagi lebih jauh tentang aerospace dan pada tahun 1996 Sejarah tercipta Di mana kita melancarkan Satelit pertama kita Iaitu MIASAT ha, Pada tahun 1996 Kamu dah lahir ke belum? Rasanya belum ha, Masa ni saya dah jah Saya dah jah 4 Saya dah jah 4 Sangatlah excited Tengok Satelit yang pertama Dilancarkan ha, Satelit Malaysia yang pertama Dilancarkan iaitu MIASAT 1 And MIASAT 2 ha, Daripada MIASAT ni lah Kita dapat siaran-siaran televisyen yang secara worldwide aa, ataupun kita panggil sekarang Astro lah astro kita dapat Astro tu semua dapatlah tengok channel-channel daripada negara luar aa, itu salah satu fungsi fungsi satelit selain daripada aa, networking ataupun broadcasting satelit juga sangat penting sekarang pada waktu sekarang untuk GPS aa, Global Positioning System ataupun kita panggil sistem navigasi lah Uh, nak pergi ke Perak, nak pergi ke mana, nak pergi ke Kuala Lumpur, macam mana jalan dia, jarak dia berapa Kita gunakan sistem GPS dengan hanya menggunakan smartphone sahaja okay, Itu sama sekarang lah okay, Dan kemudiannya pada tahun 2000, Malaysia melancarkan lagi satelit telekomunikasi ataupun microsatelit hmm, Maksudnya microsatelit ni, satelit yang kecil je lah, iaitu Tiongsat Hmm. Dan kemudian pada tahun 2002 Uh, National Space Agency, agensi angkasa negara di di ditubuhkan Pusat Angkasa Negara dan pada tahun 2011 pembinaan ataupun construction of ISS International Space Station, tempat di mana uh, satu satu ruang di di angkasa lepas ataupun lebih spesifik kita panggil dia pada kedudukan uh, orbital dekat luar bumi yang boleh meletakkan sekurang-kurangnya lebih kurang 3 ke 5 orang je dalam satu space bukan satu space lah satu ruang station yang kita panggil dia sebagai ISS ISS International Space Station yang mana Dr. Syed Muzaffar berjaya mendarat dekat sini so dia merupakan angkasawan pertama yang sampai alright so nanti kamu boleh tengok timeline ni ataupun historical yang berada pada astronomi bidang astronomi ni. Okey, seterusnya, okey ni ada jadual dia. Kita okay, apa nanti kamu tengok. Seterusnya kita akan tengok application of technology in space exploration and their importance. So kita akan tengok beberapa teknologi yang dibangunkan untuk eksplorasi angkasa lepas. Ha, salah satunya mestilah pembinaan teleskop. Sebab kalau kita nak tengok benda yang jauh, kita memerlukan teleskop. So there are several type of teleskop Bukan saja teleskop Galileo tadi yang kita tengok tadi. Uh, ada banyak jenis teleskop Galileo. pula sorry Galileo <laughs> Galileo Galileo. Nama dia. Alright. So pada buku teks kamu boleh tengok uh, ada beberapa contoh teleskop. The, de de the development of telescope. The first one kita panggil kita tak panggil dia teleskop lagi. Kita panggil dia sebagai sextant. Sextant merupakan satu alat untuk mengukur ketinggian. Altitude means ketinggian. Uh. Ketinggian ketinggian bintang yang berada di angkasa lepas. So kita ada yang pertama iaitu astronomical sextant ataupun dalam bahasa Melayu sextant lah, sextant angkasa. Kemudian penciptaan pertama oleh Galileo Galilei yang menghasilkan Galileo telescope. Ah ha, telescope Galileo yang merupakan satu teleskop yang digunakan secara meluas ha, dan merupakan salah satu alat penting dalam bidang bidang astronomi. Seterusnya kita ada Hubble Space Telescope teleskop yang pertama yang berada di di orbit di orbit bumi ha, was placed in orbit approximately 500 kilometer from the surface of earth so Hubble Space Telescope ni teleskop yang berada di orbit bumi lebih kurang ketinggian 500 kilometer dari dari dasar bumi, eh dari dasar pula dari permukaan bumi and next we have the Spitzer Space Telescope teleskop angkasa Spitzer yang mengesan ataupun uh, detects a very distant activity in space. Ah uh, ini teleskop Spitzer yang mengesan aktiviti yang lebih jauh daripada daripada apa yang boleh dikesan oleh Hubble Space ni lah tadi. Okey dan akhir sekali kita ada a part of apart from optical telescope, radio telescope are also used to detect radio wave from the space. Okey. Untuk membangunkan sistem komunikasi, kita memerlukan radio teleskop juga. Uh, sistem telekomunikasi nak telefon ayah nak telefon mak nak gunakan internet ni ha kita gunakan gelombang radio dan juga gelombang mikro so perlunya penggunaan teleskop teleskop untuk jarak teleskop maksudnya sesuatu jarak yang sangat jauh lah kita memerlukan skopik kita perlukan satu alat yang memfokuskan kawasan yang kawasan yang jauh Okay, next next we have a rocket kita ada roket ha roket tadi pada tahun sorry pada abad ke-11 orang Cina gunakan untuk perang tetapi uh, hasil daripada itu, kajian daripada situ menunjukkan yang mana kita boleh launching objek ataupun bawa manusia ke angkasa lepas dengan menggunakan roket. So, roket are used widely in space exploration when the fuel in rocket burns, hot gases are released at high speed through the bottom of the rocket. The release of the gases produce force which is push the rocket upwards. Okey. Ceritanya mudah. Untuk melancarkan roket, kita perlukan dua gas utama. Yang pertama, gas hidrogen, yang kedua, gas oksigen. Hydrogen and oxygen is two type of gases needed to create a combustion process. Proses pembakaran yang akan membawa roket tu ke angkasa lepas. Okey, kita perlukan hidrogen sebab hidrogen pembakaran dia akan menghasilkan satu tenaga yang sangat tinggi manakala oksigen pula kita perlu bawa sebab dekat angkasa lepas tak ada ah, tak ada tak ada oksigen sebab oksigen kita tahu dia membantu membantu proses pembakaran uh, assist the combustion process so we need the oxygen to apply the combustion tapi dekat angkasa lepas tak ada oksigen jadi kita kena bawa lah tangki oksigen uh, dan juga tangki tangki hidrogen yang akan menyebabkan letusan yang akan menghasilkan roket tu bergerak naik ke atas dengan dengan sangat cepat. Konsepnya tidak sama macam kapal terbang. Kapal terbang daripada bawah plane naik ke atas. Tapi roket daripada sini secara mendata terus naik ke atas, bergerak ke arah orbital. Alright. Dan seterusnya kita ada satu istilah iaitu satelit satelit ni banyak fungsilah. Antara fungsi utama yang kita boleh cerita pada zaman sekarang adalah GPS, Global Positioning System. Untuk menentukan lokasi. Selain daripada itu, fungsi satelit juga sangat penting dalam bidang agriculture ataupun bidang uh, apa tu geologi. Contohnya kita nak kesan tsunami, nak kesan natural disaster, nak kesan apa lagi? Nak kesan kawasan yang susut ataupun kawasan permukaan bumi nak kaji cuaca so menggunakan juga satelit uh, so satelit ada banyak fungsi sebenarnya So the first satelit, our first satelit that is, has been launched is named Sputnik 1 Sputnik 1, Sputnik ke Sputnik uh, pada tahun 1957 ingat nama satelit yang pertama namanya adalah Sputnik 1 pada tahun 1957 uh, so weather satelit Ha, ini adalah salah satu contoh weather satellites Ataupun nama short form dia GOES-16 Gathers data and solar flares ha, Solar flares ni apa tadi? Kalau kamu ingat, balik dalam bab 9 Solar flares sebenarnya merujuk kepada Fenomena yang berlaku pada cahaya matahari Okey, saya nak kongsi maklumat dengan kamu Baru-baru ni, minggu lepas, tak silap saya Berlakunya solar wind yang sangat ketara Sehingga menyebabkan perubahan cuaca yang mendadak Aa, kita dan juga gangguan kepada sistem telekomunikasi di bumi. minggu lepas saya tak ingat hari Rabu ke kan, hari Khamis kalau kamu perasan kamu akan rasa macam tak sedap je, cuaca macam pelik terik macam je. Aa, dan juga gangguan yang berlaku pada sistem telekomunikasi kalau kamu perasanlah. Uh, sebenarnya pada minggu lepas uh, astronomer ataupun saintis telah menemukan yang berlakunya fenomena luar biasa iaitu solar flare ataupun kita panggil solar winds yang berlaku di permukaan matahari yang menyebabkan gangguan yang berlaku pada sistem telekomunikasi di di bumi. Baik. Laju ke? Tak laju kan? Sikit je lagi. Kita ada space probe. Space probe merupakan satu alat angkasa ataupun kenderaan angkasa spacecraft with unhuman yang tanpa manusia maksudnya dia bergerak macam robot lah space probe ni dia bergerak tanpa manusia yang boleh bergerak berjuta-juta kilometer daripada bumi dan dia akan menghantar maklumat balik kepada bumi sebab itulah jangan terkejut kita boleh study objek yang sangat jauh daripada kita dengan menghantar space probe ni tadi so antara antara space probe yang ada dekat sini adalah Cassini yang sampai dekat planet Jupiter. Ha, dia study dekat planet Jupiter. So, apa lagi ke kegunaan space probe ni juga? Dia digunakan untuk membawa kamera, nak ambil gambar dan juga digunakan sebagai remote sensing instrument as well as radio transmitter and receivers for the purpose of communicating with the scientists on earth. Jadi macam mana saintis berkomunikasi untuk mendapatkan maklumat Ha, daripada space probe ni tadi dia menggunakan radio trans transmitter iaitu menggunakan gelombang radio ha, gelombang radio ataupun gelombang mikro microwave gelombang bukan microwave kat dapur eh gelombang mikro kita panggil dia ha, dia dapatkan maklumat daripada space probe ni tadi dari situlah saintis dapat menganggarkan jarak dapat ambil gambar dan juga sebagainya Okay, dan akhir sekali kita ada remote sensing So remote sensing ni adalah salah satu method ataupun kaedah untuk mengumpulkan maklumat uh, ataupun merekod maklumat daripada angkasa lepas untuk dihantar ke bumi. Ha, contohnya Uh, kita nak kaji cuaca lah ramalan kaji cuaca mengatakan esok akan mengalami hujan lebat yang sangat lebat di kawasan Teluk Intan contoh macam itu. So remote sensing ini berada dalam mana? Berada dalam satelit. Uh, so dia berada dalam satelit untuk menghantar untuk detect first dia akan detect dia akan detect permukaan bumi, dia tengok pattern, dia tengok apa yang akan berlaku pada hari tersebut ataupun hari kemudian. Kemudian dia akan hantar data dia akan hantar maklumat kepada bumi. Contohnya dia akan hantar dekat stesen metrologi Malaysia Stesen angkasa, stesen yang berada di bumi lah Daripada situ baru kita akan dapat maklumat Bila hujan turun Berapa lama hujan tak turun contoh Ada ribut ke tak ada ribut Macam mana juga dengan keadaan pasang surut Air gelombang apa Ombak dekat laut macam mana okay, So itu fungsi remote sensing Yang berada pada satelit okay, Antara fungsi-fungsi lain Kamu tengok dekat sini Remote sensing technology is used in various field pelbagai lapangan Contohnya lapangan agriculture, bidang pertanian Untuk tengok kawasan mana yang sesuai untuk bercucuk tanam Boleh? Geologi ha, geology, to detect location such as mineral sources Mass depletion and land depletion Mass depletion and land depletion ni merujuk kepada uh, susut Susut, susut apa kita panggil eh ya? Macam satu kawasan tanah pamah Yang mana kawasan tu dah dah rendah ataupun termendap ha, kita boleh detect menggunakan remote sensing yang terdapat pada satelit disaster management to identify pollution kita boleh kesan pencemaran dan juga kesan pembakaran terbuka daripada satelit sendiri ha, kita boleh detect dah negara mana yang banyak menghasilkan titik-titik panas ataupun pembakaran terbuka dan juga yang terakhir In our defense system Dalam sistem pertahanan ha, Ini biasa tentera akan gunakan lah. Dia akan dapatkan koordinat Untuk melancarkan roket Untuk melancarkan roket Daripada satu tempat Contohlah Malaysia nak lancar roket Pergi ke Israel okay. Kita memerlukan satu koordinat Yang sangat tepat Untuk menghantar uh, Vehicle Atau menghantar aircraft Atau menghantar uh, roket Kepada musuh uh, So to detect intrusion Kalau biasa kamu main game PUBG Kan dekat atas tu ada satelit Ada satelit pula Ada map kan ha, Ibaratnya map tu sebenarnya datang daripada Remote sensing yang terdapat pada satelit ha, Tapi kita main game tu ibaratnya macam Tengok benda tu lah Jadi, Tapi map yang ada dekat PUBG tu Ataupun mana-mana game ke Yang ada map Itu sebenarnya merujuk kepada remote sensing lah Yang terdapat pada satelit Kita boleh study map ha, Macam itulah senang, senang cerita nak kabarnya Alright So Ini contoh teleskop Okay. Sangat bagus kalau setiap rumah kamu boleh ada satu teleskop. Ah ha, kita boleh study angkasa lepas. Alright. Setakat ni ada apa-apa soalan? So, ini adalah Space Shuttle. Ini adalah Space Probe. Sorry, bukan Space Probe. Ini adalah ISS. Ah ha, ini Space Shuttle yang dah sampai dekat ISS. Ha, ini ini tak ada lagi sebenarnya. Ini tipu je. <laughs> tak ada. Kalau kita tengok cerita Marvel ke cerita apa tu. Guardian of Galaxy adalah benda-benda macam ni. Tapi ISS station angkasa lepas ataupun ISS tu taklah se -se macam ni. Ha ini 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 gah sangat ni. Sampai boleh letak macam-macam banyak orang kat dalam ni. Tak ha, ISS tak macam ni. Dia kecil je. 3 hingga 5 orang je yang muat. Setakat ni ada apa-apa soalan? Ni satelit. Satelit. Habis. Habis. Habis sudah alhamdulillah selesai sudah kita punya topik yang berada dalam syllabus form 3 jadi uh, kita berjaya selesaikan tajuk kita jadi kalau tak ada apa-apa soalan, nanti saya akan kongsikan beberapa bahan untuk kamu study lagi sekali dan juga contoh-contoh uh, latihan yang akan keluar dalam peperiksaan, saya tak pasti peperiksaan kamu pada bila waktu bila, sebab kita tak ada waktu bersemuka, tetapi bila kita dah habis syllabus ni saya akan ulang kaji topik-topik uh, yang saya rasa penting yang perlu kita ulang ok so kalau tak ada apa-apa soalan kita tamatkan sesi kita pada hari ini terima kasih Arif, Danish, Sareh, uh, Sarah, Syifidati, Atika, Hazima uh, tiga orang lagi lain tu siapa tu ya Iqbal, Syuhada oh Alia, oh Alia pun ada ok terima kasih semua kita tamatkan sesi kita pada hari ini terima kasih sebab datang Assalamualaikum Um, sir. Yeah. Happy birthday. Oh, thank you. Terima kasih. Eh, macam mana kamu tahu? Oh, tahu, tahu. lupa, lupa, lupa. Kakak kamu ada, Fasya. Okay, okay, okay. Terima kasih. Saya jadi saya. Thank you, sir. Okay, terima kasih. Thank you, okay, sir. Thank you, sir. Okay, thank you. Thank you, sir. Okay, Assalamualaikum. Thank you, sir. Thank you, yes. Welcome